Да. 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 Guys, look, a bunny. This is a bunny. Guys, look, a panda. It's my egg. Mau dapat lah. Tak. Kasih mama. Asyik nak game ke? Okay. Nah. Kopi, kopi. Mama ni air teh ke? Mama dah ketuk-ketuk macam tu lah. Masak lah. Gelap. Wah, 5390.
berapa? 3,000. Kata nak tembak, kata nak tembak. Dia tak pandai kena. Tak kena. Mau kat ni mama? Kat ni saya bukan lama sangat. Saya nak letak tank buat video. Tolak. Azizah. Apa ni sudu. Pun tai tak boleh, kap tak boleh. Tu sudu ni. Oh tu. Kap. No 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 sudu tu garpu. Tu garpu, kain tak boleh, kap tak boleh. Kuala mana dai? Kotor lah baling macam tu, hang ni lah. Kotor badai. Nanti baba tak bawa jumpa Nafisa lah perangai awak macam. Kak. Apa nak mati? Tak nak, tak apalah, tak apa. Saya nak makan tolong. Dia semai.